Okey, kita semua impikan satu sistem pendidikan yang paling baik untuk anak-anak kita kan? Tapi macam ada yang tak kena. Dalam perkongsian kali ini, jom kita cuba siasat kat mana silapnya. Kenapa impian yang murni ni macam susah sangat nak jadi kenyataan? Jom kita mulakan dengan satu perkara asas. Satu kebenaran yang, jujurnya, kita selalu terlepas pandang kejayaan pendidikan anak-anak kita ni sebenarnya bukan lagi terletak atas bahu guru dan sekolah semata-mata. Tak, ia tanggungjawab kita semua. Kalau ikut perancangan, sepatutnya ia perlukan sebuah ekosistem. Bayangkan, ada empat tiang utama yang saling berhubung, ibu bapa, industri, komuniti dan sekolah. Semua bekerjasama, tapi itulah ceritanya. Realitinya, ekosistem kita ni sedang hadapi masalah besar. Jambatan yang sepatutnya menghubungkan semua pihak ni dah mula retak. Baiklah, kita masuk bab pertama. Ekosistem pendidikan, impian bersama. Impian yang nampak hebat ni sebenarnya ada nama rasminya. Ia dipanggil PIBK atau Pelibatan Ibu Bapa dan Komuniti. Falsafah dia simple je tapi sangat penting pendidikan hanya boleh berjaya kalau semua orang main peranan ibu bapa komuniti semua sekali bunyi macam bagus kan okey sekarang jom kita tengok keretakan yang pertama dan mungkin yang paling kritikal peranan ibu bapa adakah mereka masih lagi rakan kongsi sekolah ataupun peranan tu dah bertukar jadi benda lain Ha, inilah anjakan pemikiran yang sedang berlaku. Dulu ibu bapa ni kita anggap sebagai rakan kongsi. Maksudnya mereka bekerjasama dengan guru demi anak. Tapi sekarang ramai yang dah mula bersikap macam pelanggan. Mindset dia macam ni, eh saya dah bayar yuran, saya bayar cukai, jadi saya nak servis terbaik. Anak saya mesti dapat A. Nampak tak? Hubungan tu dah jadi macam urus niaga. Contoh paling senang nak nampak kat mana? Cuba fikir pasal grup WhatsApp kelas anak-anak kita kan? Kadang-kadang, platform ni dah jadi macam mahkamah terbuka, tempat guru di soal siasat. Cikgu, kenapa kerja rumah banyak sangat? Cikgu, kenapa anak saya kena denda? Mungkin niat tu baik nak bertanya. Tapi bila dibuat secara terbuka macam tu, ia sikit demi sikit menghakis otoriti dan terus terang, semangat cikgu tu dan petikan ni memang tepat sekali ia merumuskan isu ni dengan begitu padu bila setiap langkah setiap keputusan guru dipersoalkan secara terbuka itu bukan lagi namanya perkongsian itu dah jadi macam pengawasan dan dalam keadaan macam ni macam mana kepercayaan nak wujud antara ibu bapa dan guru Seterusnya, jom kita tengok pula jambatan kedua yang retak. Hubungan antara sekolah dengan komuniti dan juga industri. Soalannya, adakah penglibatan mereka ni betul-betul mendalam atau sekadar hiasan di luaran sahaja? Inilah yang kita selalu nampak kan? Penglibatan di permukaan. Sebuah syarikat datang, mungkin dia derma beberapa buah komputer, tolong cat dinding sekolah, lepas tu ambil gambar cantik-cantik, post kat media sosial. Siap. Nampak memang hebat sebagai aktiviti CSR syarikat tu. Tapi, persoalannya, adakah ia betul-betul bagi impak yang berkekalan kepada pelajar? Sekarang, cuba kita bandingkan dengan penglibatan yang mendalam. Bayangkan, sebuah syarikat kejuruteraan, contohnya, mereka bukan setakat bagi derma, tapi mereka betul-betul duduk semeja dengan sekolah untuk bantu bina kurikulum. Mereka hantar jurutera-jurutera mereka untuk datang mengajar. Dan yang paling penting, mereka tawarkan tempat untuk perantisan atau apprenticeship. Ini, ini dah bukan setakat CSR. Ini adalah pelaburan sebenda untuk masa depan. Okey, keretakan yang terakhir ini berlaku di dalam bilik darjah itu sendiri. Ia melibatkan satu dasar yang sebenarnya niat asalnya sangat-sangat baik, iaitu pentaksiran bilik darjah atau PBD. Tapi soalannya, adakah ia benar-benar membantu proses pembelajaran atau sebaliknya ia membebankan? Falsafah di sebalik PBD ini sebenarnya cantik sangat. Ia dipanggil pentaksiran untuk pembelajaran. Maksudnya, assessment for learning. Bayangkan macam ni, seorang doktor yang sentiasa periksa pesakit dia untuk ubah suai rawatan ikut keadaan semasa, bukan tunggu sampai hujung tahun baru nak buat postmortem. Tujuannya adalah untuk bantu pelajar tu jadi lebih baik, bukan untuk hukum dia tapi falsafah yang indah tu terpaksa berdepan dengan satu realiti yang pahit iaitu jumlah murid seorang guru terutamanya di sekolah menengah mungkin kena uruskan seramai 150 orang pelajar 150 cuba kita fikir secara logik macam mana seorang guru nak bagi maklum balas yang spesifik dan mendalam untuk setiap seorang daripada 150 pelajar ni secara berterusan dan inilah realitinya apa yang berlaku disebabkan bebanan kerja yang melampau dan sistem pelaporan online yang rumit, maklum balas yang sepatutnya pribadi itu bertukar jadi kerja copy paste. Komen-komen yang generik diguna pakai untuk semua murid yang berada pada tahap yang sama. Jadi falsafah PBD yang murni itu akhirnya lemas dalam lautan birokrasi. Jadi, nampak tak perbezaan antara impian dengan kenyataan? PBD dah beralih daripada pentaksiran untuk pembelajaran yang sepatutnya macam kita siram pokok supaya dia membesar kepada pentaksiran tentang pembelajaran. Maknanya, ia lebih kepada melaporkan sahaja. Alat yang sepatutnya membantu guru mengajar dah bertukar jadi bebanan kerja pentadbiran. Okey, kita dah nampak tiga keretakan utama pada jambatan ekosistem pendidikan kita. Sekarang, sampailah kepada soalan yang paling penting. Macam mana kita nak mula bina semula jambatan ni? Satu persatu, batal demi batal. Kalau kita ringkaskan, inilah tiga masalah utamanya. Pertama, ibu bapa beralih daripada rakan kongsi kepada pelanggan. Kedua, penglibatan komuniti lebih kepada di permukaan bukannya mendalam. Dan ketiga, PBD bertukar menjadi isu birokrasi dan bukan lagi pedagogi. Tiga-tiga jambatan ini memang perlukan perhatian segera. Jadi sebagai penutup, saya nak tinggalkan anda dengan satu soalan. Dan soalan ini bukan untuk ahli politik atau pembuat dasar. Soalan ini untuk kita semua. Sebab jambatan antara sekolah, ibu bapa dan komuniti yang rapuh ni adalah tanggungjawab kita bersama untuk membinanya semula. Jadi cuba fikirkan, Sebagai seorang ibu atau bapa, sebagai seorang ahli komuniti atau sebagai seorang majikan, apakah batu bata pertama yang akan anda letakkan?